Okay, kita nak masuk fasa 5K, 5K dah. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. 2K, 2K, 2K. Alah, bedroom Shrek tu. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini Horangi akan main game Bedroom Race Clicker. Sebelum ni Horangi pernah main Rocket Racing. Dia kena klik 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 klik. Biar roket tu laju. Kali ni benda yang sama, konsep yang sama, cuma bedroom. Maksudnya kita kena klik lari daripada next board bedroom lah. Jadi tanpa melengahkan lagi masa, jom kita main. Okey, kita kena main race in progress. Oh, perlumbaan dah mula eh. Oh, dia ada level eh, normal, impossible, hard. Okey, jom jom jom. Semua mari masuk. Arif, King Daniel, FT Ninja, mari Danish, Akak Eva, Aizat, mari Aizat. Awak nak berlumba ke tak nak ni Aizat? Push Aizat paling top ni. Cuma oh, kita boleh klik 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 klik. Okey okey. Dalam pada masa yang sama orang ni klik klik dulu sekarang ni. Orang ni tak terleka tadi tak klik. Okay, kita kena klik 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 klik. Klik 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 klik. Yes, klik lagi, klik lagi, klik lagi. Ha, Aizat terlepas. Klik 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 klik. Okey okey. Ui, dia glitch glitch eh. Ui, klik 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 klik. Kena pantas, kena pantas, kena pantas, kena pantas, kena pantas. Ui, mana Aci ni nak 3000 dah. Tak Aci ni. Okey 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 okey. Okey, get ready eh, lari daripada next board bedroom eh. Ini seram ni. Okey, start in. Okey, start in. Alright, nak mula dah. Okey. Oh, go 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 go. Ya Allah, ada bedroom ke? Weh, tak ada pun bedroom kejar. Okey, tak nampak lagi batas hidup. Weh, Akak Eva, tunggu saya Akak Eva. Jangan laju-laju Akak Eva. Pula dah Akak Eva. Okey okey okey. Tak ada nampak. Oh, tu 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 orang yang dah nampak dah bedroom. Kat belakang tu FT Ninja, cepat FT Ninja. Kita kena pantas FT Ninja. Oh, bagus game ni. Sambil-sambil berlumba kita boleh klik-klik tau. Ha. Dalam sambil-sambil berlumba ni juga orang FT Ninja dia potong orang lagi. Macam mana dia potong orang lagi ni? Ya Allah. Alamak, bedroom Shrek nak kejar orang ni dah. Ha, memang matilah orang ni, nampak gaya je ni. Waduh, sudahlah. Orang ni nampak gayanya akan mati dulu ni. Ui. Okey, kita nak masuk fasa 5K, 5K dah. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. 2K, 2K, 2K. Alah, bedroom Shrek tu. Oh my god. Dah kena dah. Akak Eva pun dah kena. Aku dah laju betul 100K. Ya Allah, Ray Senpai. Ui. Pernah main eh game ni Ray Senpai. Laju betul. Hi King Daniel underscore MY. Mana Aci macam ni? Ini tak Aci ni. Dia orang pernah main lah. Aduh. Okay, okay. Klik orang ni sekarang 400. Paling banyak klik sekarang ni Danish eh. 5,000 eh. Diikuti Real Senpai, Nat, Aizat 1,000 lebih. Macam mana korang jadi laju ni? Kita kena upgrade ke apa ni? Auto clicker patutlah. Pakai auto. Ada tempat rahsia lah kat sini. Ada gua lah. Oh, kat sini ada gua lah. Apa benda ni? Ada next board lah kat sini. Dia macam penjara tau. Ada tempat rahsia eh dalam game ni. Ada macam-macam jenis next board dekat bawah ni. Patutlah dia bagi lampu. Banyak macam-macam. Kan Danish, menyeramkan jugalah sebenarnya kat sini. Takut. Okey okey okey, jom kita keluar. Danish, macam mana nak keluar ni sekarang ni? Sudah Danish, terperangkap. Ada benda lah, pick up. Apa benda tu? Wow, found a page award. Wow. Dia ada quest jugalah dekat sini. Kita kena cari page-pages yang tersembunyi ni. Okay, Danish, kita reset Danish. Sesat. Orang ni dah lupa dah, dah tertinggal dah daripada masuk. Apa ni, dah tertinggal masuk pertandingan ya. Nampak gayanya race dah progress. Jadi inilah masanya untuk orang ni kumpul apa ni orang ni punya speed sekarang ni. Akak Eva dah 2,000 dah. Akak Eva laju betul. Akak Eva. Hai, letih tangan ni eh. King Daniel berapa King Daniel? King Daniel pun 1,002 dah. Gila, dalam diam-diam
Dah 2000 juga. Ora SS boleh King Danny. Mari sini SS. Ah, mari sini, mari sini. SS 1.2k. Banyak ah orang ni paling sikit sekarang ni. Tengok Astra pun banyak hari sampai. Ya Allah, macam mana real boleh dapat banyak ni? Sekejap. Orang ni nak tengok pet ni kita boleh buat apa. Oh, select. Oh, pet ni boleh bantu lajukan. Oh, kenapa tak cakap? Pet ni boleh lajukan. 1k win tak cukup. Mana pet murah? Pet murah 25 win. Ah, boleh lah ni 25 win. 500 win kan? 25 win. Boleh lah ni orang ni open. Oh, okey, open. Ah, patutlah. Kita kena dapat. Oh, uncommon bean bag. Okay, boleh lah kita equip lah pet ni supaya laju sikit eh. Ha, patutlah diorang laju. Buka lagi satu. Ha, oh, not enough win. Okey, tak cukup win eh. Tak apa, tak apa. Okey, pertandingan dah bermula. Jadi tibalah masanya untuk orang ini menunjukkan taring orang ini selepas orang ini dah ada pack yang pertama. Macam biasa, Astra, Danish, Nat memang cukup sukar untuk orang ini kalahkan kerana mereka bertiga cukup-cukup jauh eh level dia. Okey, kita harapkan Tajis saja, harapkan Majis. Ha. Okey, okey, kumpul-kumpul, klik. Ah, klik. Laju. Laju lagi. Ya. Kamikaze. Laju. Okey. Get ready. Okey, go. Okey, kali ni laju betul lah. Bila ada pet tu laju. Tapi walaupun pet orang lagi, oi, killer kejar orang lagi. Ini mengejutkan ni. Killer boleh kejar orang lagi. Ya Allah, next buat kali ni nampak macam menyeramkan eh muka dia tu. Takut je eh muka dia tu. Okey, teruskan. Orang ni takkan mudah menyerah di sini eh. Orang ni akan teruskan. Killer, tunggulah killer. Kamu tunggu saja melihat kebangkitan orang ni eh. Ah, laju lagi. Mana Kak Eva? Kak Eva kat belakang orang ini, orang yang rasa ni. Ah, Kak Eva kalau nak laju kena beli pet. Ah, betul, pet ni sedikit sebanyak membantu ya. Ah, menambahkan lagi kelajuan kita. Okey, buat pertama kali sebenarnya orang ini memasuki fasa 10,000 dan on the way nak pergi ke 25k di belakang killer. Yang lain-lain dah sampai lah cerita dia. Okey, kita pandang depan. Oh, okay, silap. 10k eh. 10k. Ah, 50k target kita. 50k. 25k lah. Depan ni 25k. Ah, tak sempat gila. Tak sempat, orang ni dah kena. Gila. Ah, next boat tu nak kejar lah. Ah, laju betul. Allahu Akbar. Tak sempat dia. Aduhai, tak sempat eh. Tapi bagus lah, kelajuan orang itu sedikit sebanyak dah bertambah ya sekarang ni dengan ada 65 win. Alright, jadi tibalah masanya kita untuk kita upgrade sikit eh. Upgrade sikit, kita open lagi. Tambah lagi binatang, sangat penting. Alamak, dapat benda yang sama, bean bag. Ada lagi, kita open lagi. Okay, open lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, dapat noob. Alhamdulillah, sedikit sebanyak bolehlah membantu orang ni untuk menambahkan kelajuan. Ha, equip the best. Ha, semua tiga-tiga. Ha, memang lajulah speed orang ni sekarang ni eh. Ha. Nak macam marah. Okay, sekarang ni speed orang ni 1400, Akak Eva dah 3000. Tapi orang ni akan tekan lagi supaya speed orang ni bertambah sekarang ini. Ha, sabarlah Akak Eva. Orang ni akan bangkit. Dah mula ke racing? Udah mula dah racingnya. Kita terlepas. Alah, Nat. Kita terlepas tengok. Aizat, Danish, Risenpai cukup lajulah diorang ni. Cukup pantas lah sebenarnya diorang ni. Aduh, tengah tengok TV. Tengok, sekejap je. Tak sampai beberapa saat, diorang dah sampai dah. Cukup pantas ya. Ya Allah, cukup pantas eh. Okay. Oh, 10 rebirth required eh kalau nak masuk yang tu. Okey, tak apa. Kita try dulu yang ni. Orang ni sekarang ada 3 rebirth. Nah, okey. Jom. Kita masuk. Kali ni orang ni nak menang ah. Kali ni orang ni nak pergi sampai juga ke 100k tu. Aku ambil mode hard. Oh, Risenpai tak main dah. Mode biasa ni dia kena ambil mode hard dah eh sekarang ni eh. Ha, level dia bukan level kita dah. Kita kena harus akui lah.
level dia dah jauh daripada kita. Level dia dah jauh dah. Dia bukan main dah level-level Horanyi dengan yang lain-lain ni Cukup lain Okey, okey. Right, sekarang ni klik klik tu speed klik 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 klik. Okey, cukup pantas lah kali ni. Rasanya kali ni boleh ni. Rasanya macam kali ni boleh ni. Boleh ni 1008 lah. Okey, cantik. Klik lagi. Laju Horanyi 430 Okey, cukup pantas lah sebenarnya. Okey, cantik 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 cantik. Okey. Alright, 467. Alright, ready. Betul lah guys. Uish, tapi yang lain semua dah tinggalkan Horanyi. Akak Eva pun tinggalkan Horanyi. Ya Allah, tak boleh jadi ni. Tak boleh jadi. Wih, Akak Eva pun dah laju dah. Macam biasa, Risenpai dan yang lain-lain dah tinggal Horanyi cukup pantas sebenarnya. Arif dengan King Daniel je laju, gila. Wih, gila pun laju dah. Macam mana gila buat ni? Uish, tak logik ni. Macam mana killer boleh buat laju ni? Ya Allah, ini tak logik ni. Aduhai. Okey, sekarang ni buat pertama kali sebenarnya orang ni masuk ke dalam fasa 50k. Okey, 50k buat pertama kali dalam sejarah lah. Alright. Nak sampai dah 100k. Wow. Pertama kali walaupun orang ni lambat tapi sikit lagi nak sampai. Okey, kita pandang depan. Wah, nak sampai dah. 75k. 75k. Sikit lagi 100k. Next bot mengejar di belakang. Orang ini kena terus berlari. Pantas sepantas yang boleh. Sekarang ni, sikit lagi untuk orang ini sampai. Buat pertama kali sebenarnya. Sikit lagi. Kemur. Akak Ivo dah berjaya. Orang ini sikit lagi. Next bot dekat belakang. Sipi. Yeay, completed the race award. Alhamdulillah. Buat pertama kali ya. Wah. Wih, bangga betul lah orang ni. Buat pertama kali ya sebenarnya. Okey, sekarang ni orang ni rasa nak pay to win sikit lah. Kita nak pay to win sekejap. Kita nak beli yang 10k win ni. Berapa robot ni? Tak boleh beli. Oh, tak cukup. Okey, kita beli 1k win ni untuk orang yang upgrade telur-telur yang mahal sikit. Orang ni tak boleh kalah. Orang ni terpaksa berbelanja sekarang ni. Ha. Tibalah masanya untuk orang ni beli yang ini. Ha. Okay, come on. Tolonglah dapat yang rare. Hu! Bull skull rare. Okey, kita ada satu lagi. Kita gunakan. Inilah harapan kita untuk kita upgrade lagi. Oh, common. Okey, boleh lah. Tak kisahlah. Okey, kita pergi dekat pet sekarang ni. Kita pergi dekat pet. Kita equip the best. Equip yang paling best dah sekarang ni. Alright, equip paling best. Huh. Memang cukup pantas lah untuk orang ni sekarang ni. Orang ni rasa orang ni akan jadi yang pantas juga sebenarnya. Rebirth tu penting juga sebenarnya, rebirth tu. Okey, tapi orang ni nak rebirth lagi Nak rebirth lagi, kita rebirth. Current rebirth, current click multiple. Kita rebirth. Alright. Kita jadi kosong balik. Kita rebirth start balik. Okey. Kita lumba. Berapa rebirth ni? 10 rebirth kalau nak main hard mode. Okey. Hard mode. Kejap lagi orang ni nak try hard mode sebenarnya. Kita kumpul lagi. Memang boleh jadi ni. Kita nak try juga hard mode Lagi 10 rebirth kita perlukan. Kita klik. Sekarang ni orang ni ada 5 rebirth sekarang ni. Paling banyak rebirth Danish dengan Risenpai. Gila, paling laju 8,000. Okey, klik. Ya. Klik. Laju lagi. Ya. Lengor orang ini. Tangan orang ini dah lengor. Okey, dah cukup. Alright. Okey, kali ini laju sikit. Okey. Ui, kali ini orang ini pun laju juga tak sia-sia Horanyi pay to win sikit laju guys. Semua peserta kali ni dah makin laju Horanyi dah boleh bersaing dengan Aizat buat masa sekarang. Boleh bersaing dengan Aizat. Horanyi tak sangka sememangnya tak sangka dah boleh main hard mode dah ni. Cuma Horanyi tak cukup rebirth je sekarang ni. Memang boleh ni. Laju kali ni.
Wuih, dah pantas lah. Wuih, yeah, itu dia. Power, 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 power. Memang orang ni dah power dah eh. Pay to win. Memang sangat membantu eh. Saya baru ribet bang. Elek. Orang ni pun baru ribet. Ah, orang ni pun baru ribet tau ni. Oh, masing-masing nak kumpul, nak masuk hard mode. Orang ni pun sendiri nak kumpul, nak masuk dalam hard mode sekarang ni. Kita kena klik, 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 klik. Lenguh jugalah tangan ni. Sebenarnya baru 9 ribet saya. Orang ni punya ribet baru 5 eh. Ah, Astra dah get ready dah eh. Nak main yang impossible tu memang agak mustahil lah. Oh, target orang ni kita nak cuba hard mode je sekarang ni. Kita klik, klik, klik lagi. Klik sampailah berjaya dapat hard mode. Okay, nampak gayanya masing-masing dah cukup eh. Hard mode sekarang ni masing-masing dah cukup untuk cuba yang hard mode eh. Okey. Kita tengah tunggu lift tu terbuka aje sekarang ni. Ah, dah terbuka. Okey. Inilah dia saat yang kita tunggu. Oh, Kak Eva belum. Alah Kak Eva. Orang takkan lepas hard mode. Serius ah, orang ni takkan lepas dengan klik orang ni sekarang ni. Memang tak cukup eh. Dengan klik yang orang yang ada sekarang ni memang tak mencukupi eh. Tak mencukupi eh. Tak cakap. Ah, tak nak cakap lah. Real. Tengok sendiri dekat hard mode ni akan ada apa bencana yang kita akan alami eh, di next spot ni. Tapi memang sangat okey. Ready ke tu? Klik, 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 klik. Ah, klik, klik, ya. Ah, klik lagi, klik lagi, klik lagi, klik lagi, klik lagi. Ah, klik, jangan tak klik, klik, ya. Aizat punya clicker tu memang paling laju eh. Okay. Alright. Oh, ini hard mode. Okay. Ini adalah hard mode. Oh, kali ni noob. Character next bot mode. Okay. Kita tengok depan. Tengok depan. Ya Allah. Oh, betul lah hard mode ni lagi susah. Lagi panjang eh dia punya ni. Okay. Cukup panjang sebenarnya. Oh, letih juga eh. Real yang first sampai sini eh. Ya Allah. Kena laju lagi, laju lagi, laju lagi. Okay, laju lagi. Laju lagi, 2K. Masuk fasa 2K. Gila, gila paling lead eh. Paling jauh dia tinggalkan kami semua dekat belakang ni. Noob dah mengejar, noob dah mengejar. Orang ni baru masuk fasa 2K. On the way to 5K sekarang ini. Okay, 5K. Wah, siapa kejar tu? Ah, siapa kejar? Ya Allah. Laju ke lah diorang semua. Cukup pantas eh sebenarnya. Nampak gayanya orang ni gagal sampai 5K je lah eh. Ah, Nekna noob dah kejar dah orang ni. Habis. Habis tengok noob kat belakang. Kena dah. Aduh hai. Susah betul lah. Aduh hai. Penat dah dapat asyik common je. Kan. Ni 5K tak cukup ni. 10k win tak cukup ni orang lagi. Sekejap kita try open. Okay, dapat pen apa? Korang tolonglah buka common. Alah, common lagi. Sikit-sikit common. Tolonglah dapat yang rare-rare sikit. Tolonglah, tolonglah, tolonglah. Ah, common lagi. Okay. Okay, tolonglah. Oh, tak cukup robot. Ah, tak cukup robot. Okay lah, kita try gabungkan eh. Orang ni try gabungkan yang ini dengan yang ini. Negatif. Oh, dia kena. Oh, yang ini 25% merge. Oh, 100%. Okay, kita try merge eh. Okay, kali ni semua hijau eh. Alright, tolonglah. Dapat. Okay, tolonglah. Merge success. Wow. Wuyo. Ui, pack orang ni. Orang ni rasa ini adalah pet yang paling OP orang yang pernah ada. Kita akan tengok. Ah, kita akan tengok. Oh, merge ni kira judi eh? Ya kan? Alamak. Orang ni dah merge kan ni? Betul ke? Macam judi eh? Macam judi eh? Kenapa dia macam judi? Kenapa dia kira macam judi? Alamak. Okay, ni last round lah. Disebabkan killer cakap macam judi. Ini last round orang ni main. Okay, Akak Eva pun dah ni dah 10 ribet. Cantik Akak Eva. Kita dah boleh masuk dah. Alright. Okay, kita dah masuk. Dah masuk sekarang ni. Okay, orang ni tak nak ribet dah. Sebab ribet dah.
Sebab hilang je. Oh, sebab hilang eh. Okay, kali ni pad orang ni pun dah laju sebab daripada hasil orang ni merge tadi. Jadi tibalah masanya untuk orang ni klik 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 sekarang ni. Okay, spam clip. Last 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 last. Tolonglah. Inilah pad orang ni. Tolonglah buat sesuatu. Orang ni berharap kepada binatang eh. Okay, binatang orang ni. Tolonglah, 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 tolonglah binatang orang ni. Tolonglah binatang orang ni. Tolong, binatang orang ni kena buat sesuatu. Tidak. Binatang orang ni kena laju lagi, laju lagi, laju lagi, laju lagi. Ah, macam tak laju je ni binatang orang ni kali ni. Tak laju ni nampak gaya ni. Ah, tak laju. Ah. Okey, memang tak laju ah. Senang habis ah, memang kena kejar dengan ni. Pet orang ni pun tak begitu laju eh sebenarnya. Oh, lagi satu dia kena elak daripada langgar dinding tau. Bila kita langgar dinding tu, dia akan menyebabkan speed kita jadi lebih perlahan lah. Akak Eva dekat belakang orang ni je tu eh. Okay, sekarang kena fokus. Ini last round. Kalau mati, mati. Susah. Hard mode ni paling susah lah. Kita tak, kita memang gagal lah. Normal mode je yang orang ni mampu untuk ni lah. Bagi Chan jap, bagi Chan eh. Amboi, dia siap suruh Danish potong eh. Aduh, lepas tu dia kejar balik. Tengok gila, perangai gila. Amboi. Habis lah. Singa laut ni ada kat belakang orang ni. Dia singa laut ni. GG lah orang ni. Bye bye semua. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Awas agak outro. Baiklah, itulah dia game Bedroom Race Clicker. Memang sangat susah dekat hard mode. Untuk normal mode korang ni dah berjaya beat. Untuk hard mode gagal. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel korang ni 99. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye semua. Assalamualaikum.